Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys. So welcome back guys. So hari ni kita ada another video. So previously tadi kita dah review on car culture team transport RWB. Kalau siapa-siapa yang terlepas video tu, alright, check my page, boleh tengok balik yang ni. It's very nice casting RWB guys. Respect RWB Malaysia. So for this video, kita akan review Mini GT. So Mini GT ni ada nombor 226 dekat tangan ni. Kereta dia HKS Toyota GR Supra. So dekat sini pun kita ada Hot Wheels Toyota GR Supra juga. Dia datang daripada Fast Superstar punya, Fast Series punya casting. So kita tak nak buat pembandingan. Okay, so pembandingan tu atas masing-masing punya cita rasa. Sebab ada orang suka teh, ada orang suka kopi, ada orang suka warna hijau, ada orang suka warna putih. So masing-masing lah. Cuma kita boleh tunjuk, and as a collector, kita collect je semua. Kita bantai semua. Kita bantai. Okay, kita nak start unwrapping. Here you go. Okay guys, as usual lah, as usual. Okay, susah sikit nak buka kali ni. Okay, there you go. From side, kali ni kita ada rim warna merah. So seperti biasa, kalau untuk Mini GT, tayar dia memang tayar getah guys. Memang okay. So tempo yang ada on this casting ada advance. Okay, so ada apa lagi? Ada bright semua, warna black. Okay, kita tengok depan pula. Okay, again, kalau tengok Mini GT ni, kalau tu so dia punya lambang memang kita nampak lah, dia clear lambang dia. Lepas tu detail dekat lampu yang this one pun kita nampak. Maknanya lampu ni dia komponen yang lain daripada body lah. Okay, so sama juga dengan dia punya grill dekat depan ni. Okay, sama macam BMW hari tu. Nampak lah dia punya detail untuk grill dia. Okay, so this one sama juga, yang ini je lah. Dia punya side mirror ni segetah. So kalau tercabut ni memang nampak cacat sikit lah. So kena berhati-hati. So dekat belakang pula. Okay, daripada belakang, so tengok detail tu, macam lampu tu macam kereta betul lah orang kata. Tak tahulah guys, kalau dapat pegang satu dekat tangan tu, kalau nak mencuba boleh lah beli satu. Kalau minat beli satu, lepas tu tengok macam mana. Okay, so dekat plate number dia HKS juga. So tengok logo Toyota tu pun dekat belakang nampak juga. So kita bagi review juga bawah. Sebab if I'm not mistaken, Mini GT ni memang Asian lah. Memang Asian punya tu. Okay, kita tengok daripada atas. Tengok ni, dia punya ada line ni. Yang line dekat cermin lah sana. Okay, nak tengok interior tak nampak sangat, tak jelas. Detailing dia attached to the body. Okay, so same car. Macam guys, siapa peminat Hot Wheel tekan 1, siapa peminat Mini GT tekan 2. Kita tengok mana yang lagi banyak. Okay guys, hope you guys like it. Jangan lupa tekan button subscribe, tekan loceng, comment, like dan share. So see you guys
on my next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.